Cikgu hendak anda mengeluarkan gaya bahasa gaya bahasa yang terdapat dalam sajak ini dengan menggunakan teknik bedah karya. Pelajar akan mengeluarkannya dan menulisnya dalam peta I think. Faham ya? Peta titik I think. pada peta titi tersebut, pelajar akan menulis gaya bahasa dan mencari contoh gaya bahasa dalam bukunya dan melabelkan pada peta titi tersebut. Okay, anda akan bergerak satu tempat Okey, duduk di tempat rakan anda dengan menggunakan teknik round robin. Buku letak atas meja. Okey, bergerak. Okey, cari gaya bahasa dan contohnya dalam rangkap yang kedua pula. Pelajar-pelajar menggunakan peta titik untuk mencari gaya bahasa dengan menggunakan teknik bedah karya dalam sajak yang dipilih. Semasa pembelajaran sedang berlangsung, pelajar-pelajar diberi peluang untuk menyemak hasil kerja murid. Ini bermaksud pelajar-pelajar yang kurang mahir atau membuat kesilapan mempelajari bersama rakan mereka. Maksudnya pelajar yang mahir boleh membantu rakan yang kurang mahir. So di sini konsep kolaborasi dapat ditingkatkan. Lihat rangkap yang ketiga pula. Apa jua gaya bahasa sila lengkapkan peta titi anda. Dalam rangkap yang ketiga. Baiklah pelajar, tengok pula pada rangkap yang keempat. Kesila semak secara individu menggunakan teknik bedah karya ini. Okey, pada rangkap pertama, ya Nazatul? Tempatmu. <tongan> Tempatmu, bagus. Sinkop. Metafora. metafora, di mana metafora? Lautan, lautan melayari, lautan bijaksana. Okey, mengapa uh, Ain kata lautan bijaksana itu metafora? Metafora nah, menunjukkan uh, abstrak telefonik. Dia nampak lautan tapi dia tak nampak bijak pasir. Bagus. Faham ya? Okey, kita nampak lautan. Kita tidak boleh nampak bijak sana. Okey, tengok rangkap yang terakhir, Safian. Silakan, Safian. Pada rangkap yang terakhir. Contohnya, di arena antarabangsa, suara mu tumbuh. Ya, andaian. Yang? Berlebihan. berlebihan. Bagus, Safian. Beri tepukan kepada Safian. Hasil kajian ini didapati bahawa pelajar menguasai 12 gaya bahasa yang perlu mereka fahami. Baiklah pelajar, cikgu akan memberikan soalan kuis. Bagi pelajar yang telah menyiapkannya dengan pantas dan cepat, akan diberikan ganjarannya. Apa ganjarannya? Kamu akan diberikan permainan roda impian. Permainan ini tidak asing lagi bagi anda. Dan Permainan dam ular berkaitan dengan gaya bahasa. Okay, ini soalan kuis. Mula menjawabnya sekarang. Ya, bagus. Elias telah menyiapkannya dengan cepat dan pantas. Silakan Elias. Oke okay, kamu akan bermain roda impian rakan ya ama silakan ama dah siap ama bagus ama silakan ama pada kertas kuis awak. Di belakangnya, cikgu ingin kamu membuat refleksi pembelajaran sebelum dan selepas. Ya, Sebelum pembelajaran, apakah perasaan awak ataupun luahan perasaan awak, cara pembelajaran, kaedah yang digunakan sebelum ini dan selepas berbantukan anak patung puncak gaya. sebelum dan selepas. Silakan Sabrina. Sebelum saya menggunakan strategi pembelajaran ini, saya suka mengingati maksud gaya bahasa. Selepas pembelajaran berbantukan anak patung pucat gaya ini, saya mudah mengatinya dengan lebih efektif, eh, dengan lebih efektif dan teratur. Terima kasih, Ibu. Bagaimana pula dengan Nur Ain? Sebelum saya mempelajari teknik pembelajaran ini, saya sukar untuk menghafal dan gaya bahasa maksud gaya bahasa sentiasa bercampur aduk. Dan selepas saya mempelajari dengan mempandukan anak patung itu, saya senang untuk menghafalnya dan maksudnya pun tersusun dan teratur. Bagaimana pula dengan Sabrina? Uh, sebelum menggunakan anak patung, saya rasa agak bosan untuk menghati gaya bahasa, bosan. maksud dan contohnya. Tapi dengan bantuan anak patung, saya rasa lebih gembira dan ia yang lebih menyeronokkan untuk saya menghati. Bagus. Baiklah pelajar. Cikgu harap anda telah memahami kesemua gaya bahasa tersebut dan kekal dalam ingatan anda. Boleh pelajar? Ya. Saya berpendapat kaedah pembelajaran berbantukan anak patung ini boleh digunapakai dalam pelajaran masing-masing.